Saya dipanggil untuk satu kursus. Yeah. Ini mesti Cikgu Ida gelak kau dengar. <laughs> yeah. Bengkel menghasilkan OHP yang kreatif dan oh. inovatif. Ingat kata ha. uh, cik Cikgu yang guru pusat media ya. sekarang ni ha. tak tahu OHP tu apa. OHP. Oh. Ada yang sebut perpustakaan, ada yang sebut pusat sumber, hmm. pusat sumber sekolah. Jadi sebenarnya apa beza dia tu? Peranan eh, pusat sumber untuk memenuhi konsep sekolah, sekolah. digital. digital. Hmm. Jadi bagaimana pengurusan dan pelaksanaannya tu? untuk kita mencapai mm -hmm. ke arah itu. Ya. Yeah. Yang yeah, okay, kita dah dengar memang <laughs> memberi inspirasi sebenarnya. Ah yeah. Yeah. Uh, macam mana perjalanan kerjaya daripada bermulanya tu uh, daripada sekolah rendah hingga ke sekolah menengah, sambung belajar, Ada ekonomi, ya. sambung ke tesel uh, dan akhirnya, akhirnya ke BTP eh? Dulu yeah, kan? Ya, BTP. Yeah, betul. BTP. Uh, ha. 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 masa tu BTP. Yang, uh, bahagian teknologi BTP kan? ha. semasa oh. tu di uh, BTP pusat B, lah. Iyalah di Kera. Ha. di Bukit uh, Ya, -huh. yeah, Bukit Kira. Oh. dan hinggalah sekarang sebagai Hingga timbalan pengarah. <laughs> daripada bawah saya daripada 41 uh, ya. Eh. Oh. Uh. Yelah, okay. sampai naik-naik sampai sekarang uh. lah. Cikgu hmm. Faiz, uh, ada tak kenangan-kenangan macam manis ke sepanjang cikgu Faiz memegang jawatan guru uh, pusatkan media tu. Uh, yeah, kenangan itu, yang suka dilupakan, di kenangan yang, ke, yang suka dilupakan. Ke, uh, sebenarnya uh, kalau ikutkan banyaklah kita ada kenangan-kenangan lah manis, pahit dan sebagainya. Tapi uh, saya di SMK Selain Baru ni antara sekolah yang pada waktu itu sekolah yang agak nakal lah murid-murid dia sebab. <laughs> Kebanyakan mereka ibu bapa mereka daripada sosioekonomi yang agak rendah hmm. dan uh, kebanyakan ibu bapa bekerja hmm. di pasar borong. Hmm. Pasar bapa borong, borong uh, Selayang. Selayan. Hmm. Memang terkenal pasar borong hmm. Selayang. Ah. <laughs> terkenal. Bagi macam <laughs> itulah yang anak-anak murid -anak kat situ. <laughs> Tapi uh, bila kita masuk ke pusat sumber di situ, apa yang saya buat ialah uh, saya benda kecil-kecil je saya rasa. Hmm. Uh, kita letakkan TV di uh, kantin sekolah Yang mana hmm. saya tarik wayar uh, Daripada pusat sumber okay. Okay. Kan oh, Pergi supaya Ah, dengan pusat sumber Agak jauh juga sebab, sebab dia ada uh, Badminton court dekat tengah-tengah okay. tu oh. So uh, kita buat sendiri lah hmm. Buat sendiri uh, Jadi kita dah bagi Budak dah seronok hmm. uh, Selepas tu uh, Saya beli chess uh, Apa ni Set chess, set chess, set chess tu, tu. Hmm. Jadi murid-murid ni tak tahu kenapa Dia jadi macam uh, Dia sangat suka Sebab hmm. kita beli chess tu Sebab dia ada satu permainan Yang boleh dimainkan uh, Dengan senyap lah hmm. Tak payahlah Dia bising-bising hmm. Dia fikir je kan Jadi uh, saya tengok itu Sangat memberi tarikan hmm. Kepada uh, murid uh, pada murid Jadi uh, pusat sumber tu Saya cat Saya dapat uh, Kita buat macam Apa ni Walkathon hmm. uh, Dan saya dapat uh, Sumbangan sebanyak tujuh puluh ribu. Untuk uh, bersama kita bersama tu, zaman tu, zaman tu bersama lah. Bersama. Kita set macam -macam, kita kan? set up uh, pusat sumber tu kita cap balik bagi dia ceria hmm. kita letaklah apa ni lapik meja dan sebagainya dan satu daripadanya saya letak aquarium ikan hmm. ikan arowana saya letak. Oh yeah. ikan arowana. Saya tak sangka benda-benda yang saya buat yang kita rasa simple hmm. tapi yeah. dia sangat dihargai. Ada cikgu tu selalu datang dia kata bila saya tengok ikan ni saya rasa tenang. Oh ya ke? Jadi oh. macam dia banyak beri kita sesuatu yang kita tak sangka. Ya. Ha oh. macam tu dengan juga dengan murid. Uh -huh. uh, dia main chess dia rasa chess tu macam satu benda yang dia rasa macam Terapi. tepat dia nak jadi benda tu menarik dia datang Tengah. ke pusat scuba. Mm. Jadi saya sambil tu kita perkenal lah murid tu dengan buku yeah. uh, Dan masa tu saya mengajar pun saya dah banyak gunakan alat-alat Contoh saya bawa radio masuk sekolah mm. uh, ke Maksud, kelas mm. Mm. Uh, Gunakan kaset, mm. uh, buat listening Lepas uh, tu kadang-kadang bawa murid masuk ke library Kita buat uh, macam tengok wayang tapi kita suruh dia teka dan sebagainya lah mm. Aktiviti yang tu Dan uh, antara yang menarik lah bila kita pergi ke sana uh, pergi, Maksudnya di GPM tu Uh, saya dipanggil untuk satu kursus. Hmm. Yeah. Ini mesti cikgu Ida gelak kau dengar. Uh, bengkel uh, dia panggil bengkel lah. Yeah. Bengkel menghasilkan a uh, OHP yang kreatif dan oh. inovatif. Ingat rasa cu ha. uh, cikgu yang guru media ya. sekarang ni ha. tak tahu OHP ha. tu apa. Oh, oh, Tapi pegawai PKG oh. kita masa oh. tu oh. dia ajar kita macam mana ha. nak nak oh. uh, oh. melakar. Ah. saya saya ingat macam sekarang kita tugas mungkin pegawai teknologi pendidikan kita uh, diajar tentang nak guna Canva ah, ke yeah, betul, yeah, betul. macam ah. Ah, macam itulah, masih tu lah masa itu teknologi pada waktu itu tapi cikgu uh, um, ah. kalau ah. tengok HP tu saya pun turuja dulu ah. ah. kan zaman saya sekolah Oi, contoh contoh macam ini eh. ah. Ah. Cik, ah. Cik, ah. dia, kan kan. Zaman saya kan. Tu yang Lucina tu kan. Ah. Yeah. Bahasa, overhead ah. projector. Ah. Hmm. Yeah. Jadi kan bila kita apa kita percaya bahawa penonton-penonton cikgu podcast ni mesti ada dalam kalangan ibu bapa jugalah kan yeah. ha, mesti mereka tertanya-tanya ada yang sebut perpustakaan ada yang sebut pusat sumber mm -hmm. pusat sumber sekolah jadi sebenarnya apa beza dia tu oh, okey uh, sebenarnya perkataan yang kita biasa dengar perpustakaan ya yeah, betul hmm. cuma di malaysia ni uh, pada uh, tahun 80-an mm -hmm. dulu dia ingin menyebarluaskan penggunaan teknologi. Masa itu kita ada KBSR mm -hmm. uh, KBSM. Bila sebut KBSR, KBSM ni uh, fokus dia kepada penggunaan teknologi mm -hmm. dalam PDP. Memang dah ada dia mm -hmm. tapi teknologi pada waktu itulah. Mm -hmm. Kita guna slide, uh, letak gambar tu, kita guna HP dan sebagainya. Radio mm. uh, TV pendidikan kan. Okay. Uh, jadi uh, sebab bila kita nak tunjukkan peranan yang boleh dimainkan oleh perpustakaan-perpustakaan ni selalu ditakrifkan sebagai ruang untuk membaca ya. untuk buku Betul. membaca ya, buku, buku, buku dan sebagainya duduk, tapi buku. di Malaysia ni uh, orang-orang terdahululah pegawai hmm. terdahulu dimikirkan bahawa uh, perlu ada satu pusat yang dibangunkan Uh, meliputi bilik-bilik uh, oh. contohnya bilik media ataupun bilik tayang lah kita panggil. Yeah. Kita ada bilik BBM kan kita uh, simpan uh, poster, kan? kita simpan uh. bahan, -bahan uh, dan sebagainya. Dan bilik-bilik uh, lain yang sesuai yang memang uh, sebab tu kita panggil sebagai pusat sumber. Pusat sumber. pusat sumber. pusat sumber ni maksudnya meliputi beberapa bilik yang khas untuk menyediakan sumber-sumber untuk murid-murid kita belajar. Ha uh, uh. jadi pusat sumber sekolah uh, uh. yang ringkasannya sebagai PSS. Okay. Ya. Sekarang ni kita panggil pusat sumberlah cikgu Ida. Yeah. Pusat sumber ras. Ah. So, ah. so, ah. Jadi lebih hmm. meluas sebenarnya hmm. kan <tuk> dia punya maksudnya tu lebih luas. Ha uh, berbanding dengan perpustakaan yang hanya buku-buku, ya, tempat duduk, nah. tempat baca saja kan. Jadi bila kita sebut tentang pusat sumber sekolah PSS ni, bagaimana sebenarnya dia nak menyokong kecemerlangan sekolah tu, Cikgu Fas? Sebenarnya um, peranan PSS ni Dia menyokong kurikulum Itu cikgu-cikgu kena ingat Kadang-kadang Kita bila kita Bertugas di situ Kadang-kadang kita lupa, kita excited tengok buku ni Buku ni dan sebagainya Tapi sebenarnya kita kena ingat Tujuan kita berada di situ ialah kita sebagai Pembimbing ataupun facilitator Yang mana kita melihat Dari sudut bagaimana kita boleh bantu Pelaksanaan kurikulum Mm -hmm. Kalau macam uh, sekarang ni Kita dah nak beralih ke kurikulum persekolahan 2027, 2027 yang baru yeah, uh, Yang 27. mana menekankan uh, Tentang kompetensi dan juga standard murid mm -hmm. Jadi kita kena fikirkan ke arah itulah Macam apa-apa bahan yang kita nak sediakan mm -hmm. Sesuai dengan hasrat dia Akhirnya dia nak jadikan insan sejahtera Tapi dalam pada dia nak jadikan Insan sejahtera tu Ada beberapa elemen mm -hmm. yang dia tengok Antaranya ialah fasih digital yeah, Jadi yeah. untuk lahirkan fasih digital uh, Pusat Sumber kena sediakan apa mm. Uh, hmm. Macam tu Jadi uh, itu adalah peranan Kita kena lihat dari segi uh, Keperluan ataupun needs Murid-murid uh, kita dan juga guru-guru kita hmm. uh, Itu merupakan Antara apa yang uh, Kita laksanakanlah uh, Sebagai uh, guru persahabatan media hmm. uh, Di sekolah Jadi okay. um, Kalau untuk sebagai seorang guru dan media ialah kalau Masa saya mula-mula dulu 2006 Dia punya apa ni Uh, hala tuju dia yeah. mungkin sedikit berbezalah dengan apa yang kita hasratkan dalam hala tuju kita mm -hmm. yang sekarang ni. Jadi mm -hmm. sebenarnya perkembangan-perkembangan ni kita kena peka mm, apa ialah. yang berlaku jadi supaya kita dapat bagi perkhidmatan yang terbaiklah. Okay. Kita pun uh. menyahut untuk dasar hmm. pendidikan digital. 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 Yeah. Ya betul. Uh. Cikgu Cikgu Ida dah sebut tentang dasar pendidikan yeah. digital. <laughs> uh -huh. Jadi Cikgu Faiz uh, bagaimana PSS ini mengikut konsep sekolah digital? Okey. Uh. Uh, sebenarnya uh, dasar pendidikan digital ni kita ingin melahirkan generasi fasih digital yang berdaya saing kalau hmm. ikutkan kita dah mula uh, agenda ni lama hmm. semasa negara kita melaksanakan uh, ataupun menubuhkan koridor raya multimedia okay. atau okay. multimedia super koridor, koridor ya, ya. yang itu pada dan uh, antara aplikasi pendanaan yang diwujudkan ialah berkaitan dengan sekolah bestari. Ya yeah. hmm. Bila sebut sekolah ni dia termasuklah pusat sumber. Yeah. Ha, yeah. Jadi pusat sumber ni sebagai komponen dalam sekolah so, kan. Okay. Jadi uh, apabila kita uh, pergi kepada hala tuju yeah. yang seterusnya melalui dasar pendidikan digital yeah. kalau dulu kita fokus kepada uh, menggunakan uh, apa ni teknologi dalam PDP B. dengan pengurusan hmm. pentadbiran tapi dalam hala tuju yang baru bawah dasar pendidikan digital ni kita nak fokus pada pembangunan bakat hmm. Hmm. kita kita andaikan murid kita semua dah dah pandai yang maksudnya okay. ada asas tentang penggunaan teknologi okay. tapi kali ni kita nak fokus kepada menggunakan bakat okay. mereka sendiri. Hmm. Jadi uh, sebab itu kita banyak uh, fokus kepada contohnya kita ada cipta ruang untuk murid kita boleh berkreatif, ya eh, uh, berkreativiti, hmm. eh, dan juga membuat inovasi. Okay. Kalau sekarang ni uh, yang paling mudahnya TV PSS nice. lah. Hmm. Uh, saya melihat TV PSS ni satu program yang sangat lengkap, hmm. yang sumul orang cakap kan. Ah. Ha, yeah, betul, kalau yeah. nak, nak ikut cakap Arab ni. Uh, sebab dia uh, dia terus kita boleh nampak uh, murid fasil digital tu akam tu sebab hmm. murid kita apabila dia buat eh uh, dia masuk ke kelab uh, TV mm -hmm. mereka eh uh, satu berkolaborasi ya yeah, betul jadi uh, ada yang pandai bercakap betul. ada yeah. pandai yang dia buat jadi, per, uh, peranti uh, menggunakan peranti dan sebagainya hmm, ada yang kan. uh, buat editing ah, yang kan yang jadi punya ah, kan akhirnya dia jadi satu produk yang mereka cipta hmm. uh, bahan baru. Hmm. Jadi kita nampak ini merupakan satu uh, pembangunan kita mengasah bakat mereka dengan begitu baik sekali. Hmm. Uh, jadi ini uh, kita dia macam melengkapi ciri-ciri murid fasil digital, digital tu. Uh, kita nak murid kita boleh berkomunikasi, berkolaborasi, menganalisis data secara saintifik, menyelesaikan masalah. Tugasan hmm. yang yeah, dapat that, tu yeah. masalah lah kan. Yeah, betul. Uh, jadi uh, dan uh, Daripada situ kita dapat lahirkan uh, hasrat kita lah. Uh, uh generasi, generasi pasir digital. Sekali Di ini dapat uh, mencapai matlamat strategi. Um, uh, kemenjadian murid ya, yeah, betul. Sekolah ha. berkualiti, berkualiti. Uh -huh. Dan kemenjadian yeah. murid betul. Kan Sangat kita, sempat. kita melahirkan modal insan mm -hmm. uh, Human capital yeah. uh, Jadi kita lihat uh, Seperti yang Cik Fas sebut tadi Tentang uh, peranan eh, sumber untuk uh, memenuhi konsep sekolah, sekolah digital. digital. Hmm. Jadi bagaimana uh, pengurusan dan pelaksanaannya tu uh, untuk uh, kita mencapai hmm. uh, ke arah itu. Iyalah. Okey, okay. soalan yang baik tu Cikgu Anis. <laughs> uh, Kementerian Pendidikan Malaysia uh, kita baru saja uh, menerima kelulusan uh, satu kertas konsep hmm. uh, okay. sekolah digital okay. yang mana sekolah digital ni uh, dia melibatkan penggunaan teknologi uh, dalam peng pengajaran dan pembelajaran hmm. okay. dan hmm. juga uh, pengurusan dan pentadbiran di sekolah yeah, uh, melalui tiga pendekatan pendekatan uh, yang pertama ialah integrasi digital okay. yang mana Uh, kelas dia masih tradisional hmm. semua orang duduk dalam kelas tu hmm. tapi cikgu gunakan uh, peranti hmm. dan juga peralatan oh. teknologi lah mungkin boleh juga secara online ataupun uh, secara okay. offline hmm. uh, yang kedua kita boleh buat secara teradun radon ni uh, mix ya yeah? mm. uh, ataupun kata blended uh, blended ni mungkin sebahagian murid ada di situ sebahagian murid uh, tidak berada di, uh, di, di lokasi, di lokasi. Mm. contoh kita ada murid sakit uh, dia duduk yeah. di rumah mm. tapi kita masih lagi boleh melaksanakan mm. PDP yang boleh diikuti oleh murid uh, dan juga uh, yang ketiganya ialah dari segi se sepenuhnya secara, uh, dalam secara dalam talian yeah. mm -hmm. okey cikgu fas boleh berikan tak contoh-contoh bagaimana sebenarnya pelaksanaan... ...pusat sumber sekolah dalam konsep uh, sekolah digital? digital. Mm -hmm. Okey, uh, sebenarnya untuk pusat uh, sumber sekolah kita ni... Uh, ...kita telah uh, memang dah ada ruang dan kita pun ada nampak... ...sekolah pun telah mula uh, bergerak ke arah uh, penggunaan teknologi. Yeah. Okay. Jadi kita tengok ada sekolah yang telah ada projektor, mm. uh, ada maksudnya murid boleh cari maklumat uh, melalui kata kita dibuat dalam bentuk kiosk yang mm. sebenarnya dia letak uh, laptop Talk. ataupun dia letak desktop dekat yeah. situ kan murid ah, betul? cari maklumat mm. uh, untuk uh, di bilik tayang pula kita ada smart TV mm. yang mana kita mm. boleh sambungkan dengan uh, peralatan yeah, daripada aktiviti yang tadi saya sebutkan uh, TV PSS, TV PSS tadi kan dan juga bahan-bahan uh, kita di pusat sumber sekolah, kita gunakan bahan-bahan yang uh, melibatkan teknologi lah. Contoh, yang kita telah sediakan dalam pelantar pembelajaran delima. Yeah. Mm. Yeah, dalam yeah, pel betul, uh, betul. pelantar pembelajaran delima tu, dia sebenarnya dia seolah-olah macam uh, digital library lah. Mm. Yeah. Uh, yang kita boleh gunakan, sekolah boleh... Uh, Tengok bahan-bahan yang sedia ada yang boleh kita masukkan dalam PDP kita, kita lah. Ah ha, jadi itu antara beberapa contoh yang kita boleh laksanakan selain pada itu untuk di pusat sumber kita perlu cipta satu ruang yang mana murid boleh melaksanakan inovasi C yeah. dan hmm. juga berkreativiti. Mungkin kita boleh sediakan dalam bentuk set robotik set-set hmm. uh, yang programming benda yang orang kata tak ada melibatkan yang yang sesuai lah yang sesuai bila kita yeah. sebut ni maksudnya yang sesuai tak adalah dengan pergerakan uh, dan macam mana yang orang kata supaya uh, PSS tu dia boleh maintain Uh, kalau uh, dulu Definasi uh, pusat sumber sekolah dia merupakan uh, pusat pengumpulan dan penyebaran Membahan. bahan. -bahan. Mm -hmm. uh, sekarang konsep uh, pusat sumber sekolah sendiri itu dia dah sedikit berbeza. Mm -hmm. uh, sekarang ni kita kata dia sebagai hub Pembelajaran oh. yang dinamik. Dinamik tu maksudnya tak duduk diam lah, tak ada lah. Hmm. Tadi tu, <laughs> kita ha, tak betul. Betul. Ya, ada lah. Ha, uh, uh, lama jenisnya ha, kan? Ya. Yeah. Kalau dulu, oh ada ruang kerel murid siap, oh tak yeah. boleh kacau ah, kan? Oh. Ha. Sekarang ni, uh, kalau kita lihat ruang yang lebih terbuka, yang mana kita hmm. menggalakkan uh, kolaborasi antara hmm. murid um, kita. Jadi, uh, cara bentuk pembelajaran tu, dah berbeza, hmm. jadi kita kena ikut dengan penyediaan ruang-ruang hmm. uh, yang sesuai untuk hmm. murid. Jadi uh, mungkin dia boleh uh, apa ni, membaca sambil dia baring ke duduk Betul, ke. Ya, Kalau ya. dulu tak boleh, semua duduk dekat <laughs> eduk-eduk, dekat yeah. kursi ha, yeah. kan. Yeah. Uh, yeah. Yang ini Bukul kita dah kita dah kan? <laughs> ha, pengguna selesa kita lah. selesa. Yeah. Ya? Yeah. Uh. Jadi uh, penggunaan teknologi itu sebenarnya sangat uh, membantu kita bukan hanya sediakan bahan, -bahan yang ada di dalam uh, pusat sumber sekolah hmm. saja tapi koleksi bahan kita boleh meliputi uh, yang di peringkat antarabangsa oh, dan sebagainya oh. yang kita boleh dapat secara percuma pun hmm. uh, contoh kalau macam dalam delima kita ada sediakan Uh, aplikasi reading progress yeah. atau read along. read along yang murid betul, kita betul, yang kata betul, betul. murid pemulihan hmm. yang perlukan uh, sedikit bimbingan kita hmm. boleh suruh dia gunakan bahan-bahan tersebut untuk dia dengar dan dia ikut Good. dia baca yeah. uh -huh. uh, jadi itu sebenarnya cikgu kena kreatif lah hmm. uh, antara untuk uh, kita jadikan uh, kita ni lebih kreatif ialah kita perlu bekerjasama dengan rakan-rakan uh, kita yang lain hmm. Uh, di sekolah sendiri a uh, guru uh, pembesaran media dia sebenarnya berperanan sebagai pembimbing pembelajaran uh, dia kena jadi dia kena dapatkan a uh, so, sokongan daripada panitia-panitia ya, semua ya, panitia di, uh, melihat apa keperluan mereka dan sediakan bahan-bahan yang sesuai bahan yang ikut. mereka perlukan yang diperlukan beras. jadi uh, kalau kadang-kadang cikgu kita mungkin dikurang dari segi teknologi. Hmm, hmm. Tapi kita sebagai pengurus di situ, kita tengok apa uh, latihan yang diperlukan. Kita oh. tanyalah. Hmm. Uh, katakan hmm. dia perlukan macam nak uh, belajar menggunakan Google Classroom. Hmm. Uh, kita sama ada kita kita yang bagi atau kita cari kawan kita yang hmm. pandai teknologi hmm. bagi atau kita boleh hubungi Uh, pegawai di uh, unit sumber dan teknologi And pendidikan juga, di pejabat pendidikan daerah, daerah yeah. dan juga di peringkat negeri sektor sumber dan teknologi yeah. pendidikan eh uh -huh. yeah. Dan uh, bahagian semua data teknologi sentiasa membantu guru-guru. Kita berikan latihan hmm. uh, kita dengan kerjasama lah. Contohnya kita bagi uh, kursus berkaitan dengan Gemini AI hmm. uh, yeah. Academy dengan kerjasama Yang dengan Google. Oh, okay. Kita sediakan uh, Microsoft AI Toolkit. Toolkit. Uh, hmm. Kita dah sediakan dalam... Oh, ada lima tu sendiri kan cikgu nak dia kan tak nak je ha. Yeah. Ah. Semua dah, dah tersedia tinggal kan? nak makan ke tak nak ah, ya, ah. Betul. disediakan <laughs> kan <Yeah>. <laughs> Semua dah tersedia di hadapan mata Semua dah terhidang, yeah. terhidang. <laughs> yeah, betul Itulah <laughs> ha. lah betul dia macam cikgu pas saya tertarik lah tentang pelantar delima tu kan yeah. Kalau kita kalau kita tengok pun memang Memang betul lah Cikgu Fai Kita dah sediakan ha, ha, Tinggal dah guna saja. Yeah, kita, kita pun yeah. ada dalam tu Ada U Pustaka betul, kan U Pustaka tu murid uh, boleh jadi ahli even uh, cikgu pun boleh jadi, jadi ahli, ahli tak perlu pergi ke perpustakaan uh, negara hmm. yeah? ya uh, dengan mendaftar sebagai ahli kita uh, dapat akses kepada banyak bahan, -bahan bacaan hmm. janganlah kata kata duit sekolah kami ni PCG dapat sikit tahu tak apa sekolah kurang murid kan ya, sebab, betul. sebab PCG ni berdasarkan enrollment murid hmm. bila tak ramai jadi dia mungkin dapat kurang akses hmm. kemudahan. tapi kita sebenarnya ada banyak Uh, kemudahan yang kita boleh dapat sebenarnya kita, dengan kita cari dengan yeah. kita ada strategi yeah. Yeah. terutamanya daripada mm. pelantar delima ya? yeah, betul. Uh, betul cikgu Fais, mm. kat pelantar delima pun guru-guru kita boleh berkongsi kan cikgu Fals, kan apa bahan-bahan yang mereka buat betul. semua kan dalam ruang uh, kita ada sediakan mm. uh, ruang ilmu mm. yang mana guru-guru kita boleh berkongsi bahan-bahan mm. uh, mungkin tentang PDP mereka, betul. video yang mereka buat lesson plan dan mm. sebagainya bank soalan pun ada, betul Ya. Yeah. Dan setakat ni kita ada lebih kurang uh, 34000 uh, bahan And dalam ruang aduh. ilmu dan kita harap lebih ramai cikgu hmm. kita menyumbanglah. Setakat ni kita ada tak sampai 7000 guru yang yang menyumbang. Jadi kita harap lebih ramai cikgu kita share Uh, pengetahuan mereka dan uh, untuk uh, kehadapan ni sebenarnya delima ni kita sentiasa tambah baik okay. dari semasa ke semasa uh -huh. untuk kehadapan ni kita sedang bangunkan ruang ilmu untuk murid pula oh. sebab so, kita lihat murid-murid kita ni banyak dan, mencipta uh, kandungan, bahan, kandungan. kandungan. Oh. Okay. jadi yeah. apa kata kita kongsikan supaya murid di tempat lain pun dapat okay. uh, pengalaman, dapat kan? uh, uh. menonton hmm. dan hmm. dapat belajar kan hmm. daripada situ jadi uh, ini juga Uh, ada dalam kajian semula rancangan malaysia ke-13. Mm -hmm. Itu merupakan salah satu KPI kita yang okay. barulah. Ah mm -hmm. uh, yang mana kita perlu uh, ada uh, ruang ilmu mm -hmm. yang murid boleh cipta kandungan. Okay. Uh -huh. Jadi sebenarnya semua-semua Jadi... uh, perkara tu dia menuju ke arah penggunaan te the... te teknologi tu. Ya. Yeah. Yeah. Jadi uh. boleh dimanfaatkan Akan. sebenarnya. Yeah. Guru guru untuk uh, di sekolah ya tak yeah. kira merentas subjek yeah, uh, yeah. bukan saja mm -hmm. subjek uh, IT berkaitan yeah. IT tapi subjek STEM science Sosial sejarah mm -hmm. bahasa semualah senang ah, cikgu Ida yeah. dan boleh yeah. ah, dilaksanakan yeah. di mana-mana ya yeah. bukan di mana-mana dekat sungguh kan bila-bila masa ha ah, ah, <laughs> <laughs> di mana-mana bila-bila masa ya yeah. okey tapi bila kita kata tentang pengurusan pelaksanaan kan cikgu fas, mesti hmm. ada banyak cabarannya kan terutama di luar bandar. Kan? Yeah, yeah. Betul tak kan? betul. sebab bila dengar tadi pelantar ada 5, uh -huh. uh, saya percaya, kita percaya cikgu-cikgu uh -huh. mesti ingat kena ada dalam internet, ada. mesti kuat, kena ada peranti. Ah yeah. uh -huh. tapi Tuh. tapi sebelum itu, okey. Okay, uh -huh. sebelum yeah. itu kita simpan jawapan okay. dulu. Okey, yeah. okay, yeah. kita, kita simpan dulu. Uh, kita berehat sebentar, <laughs> jangan ke mana-mana, kita sambung selepas ini. Santai-santai, mm -hmm. janji, janji sampai. sampai.